Assalamualaikum dan salam hormat. Okey, dahulu aplikasi saya untuk pemimpin Dewan Yang Budiman. Kombinasi panel hakim yang sebetulnya bakal lagi bijaksana. Bagaimana seperjuangan? Sebetulnya hadirin hadirat saya menggiatkan. Harus diingat mana yang rusak. Harus dijaga mana yang lena. Harus ditegur manusia ditimpa bencana sebelum alam mulai berbicara. Yang terjemah kata kepada Tajuk Pidato yang akan saya sampaikan pada petang ini pencemaran alam, cara dan cara punca dan cara mengatasinya. Apa yang dapat kita saksikan? Populasi manusia yang kian meningkat pada penghujung kurun ini telah membawa masalah ini semakin serius dan telah dianggap sebagai masalah sedunia. Semenjak persidangan bangsa-bangsa bersatu mengenai alam sekitar manusia di pada tahun 1972 hingga ke persidangan bangsa-bangsa bersatu mengenai alam sekitar dan pembangunan di Rio de pada tahun 1992. Dua dekat telah berlalu, namun isu alam sekitar masih terus di diperkatakan. Kita juga idealis setiap bahawa dalam mengejar pembangunan, manusia adalah punca pemerosotan dan kemusnahan alam. Hal ini telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu ta'ala dalam Al-Quran dalam Surah Ar-Rum ayat 41 yang bermaksud bersimbul pelbagai kerosakan dan bala bencana di daratan dan di lautan disebabkan oleh tangan manusia dan adalah kerana Allah tidak merupakan balasan buruk terhadap perbuatan buruk yang mereka lakukan ya, mereka kembali kau dan Semua boleh disaksikan sebagai pembuangan benda-benda atau bahan-bahan hasil daripada aktiviti manusia dalam persekitaran dengan sampah sarap dan sebagainya tidak mengganggu keselesaan dan kemandirian kehidupan yang memberikan informasi adalah menurut akta kualiti alam sekitar 1974 yang menyatakan bahawa pencemaran adalah sebarang perubahan sama ada secara langsung atau tidak langsung. Kepada sifat-sifat fizik, kimia, biologi atau arah-arah radiasi mana-mana bahagian hingga menyebabkan sesuatu keadaan berbahaya atau mungkin berbahaya kepada kesihatan, keselamatan atau kebajikan awam atau organisma, organisma lain, haiwan dan tumbuhan. Yang saya melihat. Pencemaran mempunyai banyak jenis kategori. Namun, hari ini saya hanya akan memfokuskan kepada empat jenis pencemaran yang ketara. Pencemaran udara, air, tanah dan bumi. Pencemaran udara diakibatkan oleh penambahan bahan pencemar seperti gas, debu dan asap ke atmosfera. Laporan sahabat alam sekitar Malaysia 1984 gas karbon dioksida merupakan bahan pencemar utama pencemaran udara di negara kita jumlah kekurangan yang meningkat hampir dua kali ganda sejak 1980 dan masalah besar yang akan mengancam dunia menurut laporan Jabatan Alam Sekitar Sula melalui insan pengguna pada tahun 2001. Jumlah keluaran bahan pencemar udara di Malaysia dianggarkan sebanyak 933 ribu tan setahun. Pembakaran bahan api dalam kenderaan dan hilang pada suhu yang tinggi menghasilkan oksida nitrogen kita tulpur pula wujud apabila kebakaran Pembakaran sahaja api yang mengandung itu berlaku Gas-gas berasif ini akan balas dengan molekul udara dan air Untuk membentuk api seterusnya Memberi kesan negatif kepada seluruh warga bumi Dan pasti berisi Dan beralih pula kepada pencumaran air pencemaran air merupakan pencemaran yang begitu meluas kerana didapati di seluruh dunia. Sikap tidak bertanggungjawab, api lari dan memastikan keuntungan semata-mata telah membutakan hati dan perasaan manusia terhadap alam sekitar. Perang muka silam, utamanya. Habis dimatikan kau, yang mana jalan Membuang kita taktik ke dalam sungai, Walaupun menjadi kesan terhadap alam sekitar Selain itu Kekurangan pengetahuan menyebabkan Pemilik industri memandang medik Serta cuba menilai api keselamatan Yang telah ditetapkan pembuangan bahan-bahan buangan seperti sampah minyak dan najis oleh segelintir individu dalam menjadi penyumbat kepada pencemaran ini. Tajam dengan kata perusak kimia yang digunakan oleh petani dalam pertanian dibawa oleh air hujan langsung ke dalam sungai. Bahan-bahan ini hadir segalanya tanpa kita sedari dalam membunuh berbagai-bagai jenis hidupan air di bawah sana. Tumpahan minyak, dari tangki dan pelantar minyak. Yang ini bahkan peningkatan ini merebak ke lautan dan berkesan kepada hidupan akuatik. akuatif. Sebagai analoginya, bencana tumpahan minyak di seluruh Mexico. Kebakaran pelantar minyak yang meletup di Trans-Ocean di Water Horizon yang berlaku di pesisir pantai Laut Amerika Syarikat pada malam 20 April lepas merupakan satu benda kita buat alam sekitar terutama Di kawasan pantai dan lautan di Mexico. Masalah ini harus dipandang serius kerana manusia amat bergantung pada sumber air untuk kegunaan harian. Tidak ada yang saya muliakan. Pencumaran tanah pula berlaku Maka bila pembuangan bahan-bahan buangan daripada silam seperti minyak, sisa toksik dan sisa sisa silam. Pembuangan sampah di merata-rata tempat serta penggunaan baju serangga secara berlebihan untuk menjadi penyumbang kepada pencemaran ini. Pembangunan yang tidak dirancang dengan terkesan seperti pembalakan yang biat, dan pembukaan pada secara berleluasa memberi kesan buruk kepada alam sekitar. Hasilnya, pembangunan tidak di boleh dipersalahkan sebagai punca pemusnahan alam kerana pembangunan adalah rekaan manusia. tuan so, dan pencemaran bunyi ialah bunyi bising yang keterlaluan sehingga menyakitkan telinga. Pengisi bunyi biasanya bentuk sebanyak sebagai 80 desibel. Manakala bentuk amatan punya selesa pula ialah 60 desibel. Bunyi yang bentuk tinggi sehingga dengan kegiatan industri dan pertambahan pilihan kenderaan di jalan raya. Mengapa saya katakan kegiatan industri merupakan faktor kepada pencemaran ini? Hal ini demikian kerana bunyi-bunyi yang datang daripada penggunaan cendera, kenderaan dan sebagainya menyebabkan pencemaran ini berlaku. Sedangkan dengar bunyi memandangkan bunyi sekarang sudah diambil. Langkah-langkah ini mana yang dipakai? Patut diambil. Kita mula dengan pihak kerajaan. Kerajaan perlu memperketat undang-undang yang melindungi alam sekitar. Satu perasaan kalau akta kualiti alam sekitar 1974 yang telah dikuatkuasakan pada tahun 1979 menghendaki semua industri mengolah air buangan untuk mengasingkan bahan pencemar ke paras yang selamat sebelum dilepaskan ke mana-mana saliran air daratan. Selain itu, pihak kerajaan perlu mengkaji setiap permohonan untuk mendirikan silap dengan sistem. Kerajaan perlu pastikan agar tidak meluluskan permit kepada pihak yang ingin mendirikan kilang atau industri secara berbahaya dan berbentangkan kesan kepada alam sekitar. Kita pun itu pegawai jabatan alam sekitar patut kerap mengadakan rondaan di tempat. Langkah ini dapat menurunkan pihak-pihak yang -pihak untuk projek perumahan dan pembangunan perlu disertakan dengan pelan penanaman tumbuhan agar bumi kita akan terus berhijau. Dan hadirin saya muliakan. Mungkin diingatkan langkah untuk mengatasi masalah pencemaran bukanlah tanggungjawab eksklusif pihak kerajaan sahaja. Malah kita sebagai rakyat perlu. itu tanpa permintaan terhadap barangnya dia boleh mendapatkan pencemaran pengusaha bilang akan mula menggunakan bahan yang lebih mesra alam para pengusaha utamanya pengusaha bilang sepatutnya mendapatkan nasihat daripada Jabatan alam sekitar sebelum satu operasi perindustrian dijalankan. jalan hari. Sementara itu, langkah paling bijak untuk mengurangkan pengeluaran gas sulfur dioksida daripada kesejahteraan kuasa di Malaysia adalah dengan mencari sumber alternatif seperti tenaga surya, kuasa ini atau kuasa ombak yang tidak mencemarkan udara. Tapi para petani gula, Kaedah-kaedah alternatif seperti pertanian organik dan pertanian dalam rumah saja amatlah digalakkan. Hari ini ada sekalian yang yang penuh Orang-orang tua ada berpesan. Hidup ini sanjar menyatakan beraur dengan sebing. Justru untuk memastikan yang sahabat ini menjadi kenyataan. Semua pihak harus saling bekerja sama dengan itu agensi penyiaran seperti media elektronik dan media cetak bertampil kehadapan ke hadapan menjadi pelopor menyebarkan maklumat kepada rakyat sesuai dengan slogan berita terkini hiburan sensasi penyebar maklumat untuk rakyat serta lain slogan yang menjadi imej agensi agensi media berkenaan. Terima kasih kerana itu alam sekitar dan lagi perkara yang boleh dipandang ini. Kemusnahan alam tidak lagi boleh diperleceh. Sebaliknya, penyelesaian searah masalah ini perlu ditangani segera oleh semua pihak. Kita musnah kena senang berkesan sekarang tidak dipendung. Lestaya segala hidup di planet ini pasti akan berdepan dengan fenomena kekupusan ini saya anda bayangkan. Andainya Allah boleh berkata-kata, mungkin inilah luhan rasa si beringin tua. Nama ku beringin, pun suber yang terbuang. Menyusuhi rancangan bernama pembangunan. Sesungguhnya manusia yang mengancam, manusia sendiri turut mengancam. Persoalannya, untuk mengejar kesenangan hidup, harus ke Allah menjadi kawahan. Tepuk jaga hanyalah benda Tepuk dahi Tidak sendiri Sebelum kita ini saya labuhkan Saya ingin mengajak warga Dewan sekalian Dalam masa Buka lah Ayo sama-sama kita mulakan Ajakan paradigma Mengatasi masalah pencemaran Dan tanamlah cinta cintai alam sekitar Ingat alam gemilang Hidup pasti cemerlang.